Seperti yang dijanjikan, saya akan buat gaming test untuk Redmi Note 8. Kita nak tengok berapa jauh dia punya grafik tu boleh pergi, dan kita akan ada satu test yang misteri. Assalamualaikum dan hai. Jadi untuk video kali ni, kita akan cuba gaming dekat Redmi Note 8 dan kita akan cuba GFX tool untuk PUBG Mobile dekat Redmi Note 8. Adakah dia mampu bertahan dan adakah dia akan panas? Itu yang kita nak tengok. Jadi jom kita mula. Okay, sebelum saya mulakan video ni, saya harap anda boleh follow saya punya IG, iaitu Azizam_IG. Jadi saya akan test beberapa game yang popular, iaitu Mobile Legends, PUBG, Call of Duty dan juga PES 2020. Dan saya ada sertakan frame per second dekat atas ni kalau anda nak tengok, dan juga GFX tool untuk PUBG nanti. Okay, first kali saya akan clearkan beberapa benda dekat bahagian belakang, antaranya iaitu Instagram lah. Okay, mula kita akan cuba Mobile Legend terdahulu. Okay, untuk Mobile Legend saya dah setkan untuk dia run dengan game booster yang dah ada dekat dalam MIUI ni. Jadi benda ni anda tak perlu install pun, dan untuk Redmi Note 8 memang dah ada. Untuk Redmi 8 saya rasa saya guna hari tu tak ada. Okay, kalau anda tengok dekat screen ni, anda nampak macam ada warna biru-biru kan kat bahagian tepi ni. Sebenarnya dia memang dah ada pun biru-biru ni. Memang Redmi sekarang ni dia buat macam nampak gempak sikit lah dia punya screen. Bukan saya onkan, dia memang ada. Kalau anda offkan telefon pun, dia memang ada warna biru-biru dekat bahagian tepi ni. Okay, so kita nak tengok grafik apa yang kita boleh guna dekat Redmi Note 8 untuk Mobile Legend. Okay, inilah setting grafik anda boleh guna. Anda boleh onkan dia punya shadow, outline, tapi dia tak ada HFR, iaitu high frame rate dekat sini. Yang ada hanya setting ni sahaja. Bagi saya macam kurang best lah. Tapi anda boleh tengok frame per second dia agak tinggi, tak drop dan tak ada lagging. Bagi saya itu dah memadai lah. Okey lah tu. Jadi kalau anda nak main Mobile Legends, saya rasa boleh lah, puas hati jugalah. Walaupun grafik dia tak tinggi kan. Dan anda boleh tengok dia punya frame per second tu konsisten. Kalau saya tengah tembak-tembak ni pun, dia masih mengekalkan antara 59 ke 60 frame per second. Okey, sekarang kita test PUBG yang biasa. Kita tak guna GFX tool. Okey, kita tengok jauh mana dia boleh pergi. Okey, sekarang kita main PUBG. Okey, ini ialah saya rasa grafik paling tinggi kita boleh pergi ialah HD tak boleh. Okay, HD tak boleh. Kita boleh guna balance setting dan juga frame rate dia medium sahaja. Untuk smooth dia ada high. Okay, kita guna paling tinggi iaitu balance dan juga medium. Okay, sekarang kita test tengok grafik dia macam mana dia boleh pergi. Okay, ini saya main tubun je. Tubun lah sana, jauh sikit tak apa. Okay, sekarang kita masih lagi konsisten 59 ke 60 frame per second. Tak ada penurunan yang teruk nampak gayanya. Okay, kita tengok kalau kita tubun adakah frame per second dia akan turun juga. Okay, ini ialah grafik paling tinggi, ialah grafik balance sahaja. Bagi saya ya, dia masih smooth, tapi itulah grafik balance kan, tak berapa nak cun lah. Dan kalau nak tengok saya berjalan-jalan ni, frame per second dia sekitar 59-60 lagi, dia tak drop. Itu suatu yang menarik untuk Redmi Note 8 ni. Okay, masih smooth untuk tembak, masih smooth. Tapi jap lagi kita akan test guna GFX tool. Yang ini ialah biasa je, dia tak rasa pun macam lagging ke apa kan. Standard lah tu. Okay, kalau anda tanya saya ada gyro tak dekat sini. Okay, jap saya nak test. Always on. Okay, ini yang saya tak suka ni, guna ni. Okay, sebab tak on. Okay, inilah test gyro untuk PUBG Mobile. Kalau anda tengok dia macam kurang smooth. Okay, dia macam tak berapa sensitif sangat. Tapi dia adalah gyro kalau anda nak guna. Okay, sekarang saya nak test game lain pula. Tadi kita dah ada Mobile Legend, kita ada PUBG, sekarang kita nak main Call of Duty. Okay, setakat dua game ni untuk bahagian belakang ni dia agak panas, tapi biasalah, boleh lagi pegang lah. Cuma itulah, anda boleh rasa lah panas dia sebab kat belakang ni dia ada Corning Gorilla Glass 5. Okay, untuk COD Mobile ni saya akan main dengan AI. Tadi anda boleh tengok setting grafik saya waktu sekarang ialah saya guna grafik paling tinggi sekali, grafik very high, dan juga frame rate dia very high. Kalau nak tengok, dia mungkin akan ada sedikit frame drop lah. Jadi jom kita tengok ada ke tak. Okay, ini ialah multiplayer, bukan battle royale. Kalau battle royale mungkin dia punya frame drop tu lagi besar lah kalau nak tengok, kalau ada. Tapi yang ini anda boleh tengok macam dia kurang sikit, agak smooth. Siapa balik bomb tu? Kita tengok, nampak frame drop dia agak banyak kat situ, sekitar 30 lebih dia boleh pergi. Okey, agak kurang smooth.
Okay, bagi saya dia agak kurang smooth lah kalau anda guna grafik paling tinggi. Kalau anda guna grafik biasa, saya rasa okay je untuk COD Mobile ni. Okay, untuk kali ni saya guna grafik yang lebih rendah. Kalau anda tengok dekat sini, saya guna grafik high dan juga punya frame rate ialah very high. Saya harap dia lagi smooth. Okay, dah tengok kita jalan sekarang pun smooth. Kita tengok pula waktu kita tembak-tembak tu adakah dia masih lagi smooth. Sebab tadi kita guna grafik very high, anda boleh tengok dia ada frame rate yang agak teruk jugalah. Tapi itulah, dia kurang smooth kan. Jadi kita waktu kita main tu, kita rasa macam kurang selesa. Okay, sekarang kita main. Oh, sorry. Okay, nampak gayanya dia punya frame per second sekitar 50 paling rendah. Bagi saya itu antara yang okay buat masa sekarang. Bagi saya kalau nak main COD, dia ada turun macam 45 macam tu. Mungkin kalau anda rasa anda nak turunkan sikit lagi pun okey juga ni. Okey, saya dah setting saya punya ni. Tapi itulah, ini first time saya main PES 2020. Kerana tengok, saya guna grafik high tak silap saya. Dan dia punya frame per second tu sekitar 30 macam tu ke 40 lah. Okey, sekarang kita dah run GFX tool. Dan kalau nak tengok setting sekarang yang saya guna, mana setting? Ini dia. Kalau tengok grafik dia ialah HD dan juga frame rate dia ialah extreme. Ini guna GFX tool lah. Saya kurang gemar sebenarnya GFX tool ni sebab takut kena ban kan. Tapi untuk peminat saya, saya runkan je lah. Jadi dah tengok frame per second dia drop teruk ataupun tidak. Maksudnya sekarang kita dah tengok dia bermain sekitar 35 frame per second je. Kita boleh tengok dia punya grafik tu dah kurang sikit lah. Jadi macam mana gameplay dia, jom kita tengok sama-sama. Kalau lah Redmi Note 8 boleh pass grafik ni, saya rasa memang cun lah dia punya grafik setting tu. Okay, ini dia, anda boleh tengok. Saya guna, okay sekali lagi saya tunjuk setting lah kan. Ada HD grafik dan juga frame rate dia ialah extreme. Jom kita jalan. Okey, anda boleh tengok grafik dia sangat-sangat smooth lah dekat sini. Sebab saya guna grafik paling tinggi. Tapi dia punya frame per second masih lagi kekal sekitar 55 macam tu lah. Okey, sekarang kita nak cari senjata, kita nak main tembak-tembak pula. Okey, dapat Gorza, cantik, nice. Nampak gaya dia memang smooth. Memang macam, kenapa kita beli phone mahal kan? Sedangkan yang ini pun dah boleh main grafik yang agak smooth. Right, berbanding dengan balance setting yang boleh digunakan tadi, yang stock tu dia biasa saja. Okay, sekarang kita nak cuba cari orang untuk tembak-tembak. Kat sini memang tak ada orang cerita dia. So sekarang okay, smooth. Tembak smooth, jalan smooth. Kita cari orang tu, nak tahu smooth tetap. Okay, frame per second dia sekitar 40 lebih, 45, paling turun 44 saya rasa tadi nampak. Tapi waktu sekarang nampak smooth lagi lah, frame drop sikit-sikit lah dia ada kan. Cuma tu lah, dia punya grafik untuk yang biasa dia dah lock setakat balance sahaja. Yang mana bagi saya macam, alamak, takkan balance sahaja kan. Bagi GFX 2 ni dia boleh bagi yang lagi tinggi. Tapi saya tak sarankan guna GFX tu lah, takut nanti anda kena ban ke apa, salahkan saya kan. Guna atas risiko anda sendiri, itu yang penting. Sorry lah, saya noob juga main ni. Aduh, mati. Okey, tak apa. Mati pun tak apa, tapi grafik dia sangat cun. Jadi apa pendapat anda tentang Redmi Note 8? Jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.